그만. 이거. 사야 perasan yang Imran kena target dengan budak lain. Apa maksud kamu target? Diorang ni suka kacau Imran. Diorang ni duk echo je Imran. Pencuri nama Muhammad Khairi Imran? Sila keluar daripada shower sekejap. Tuan, kenapa saya kena tahan ni? Muhammad Imran, kawan-kawan kan? Mati. Siapa yang bunuh? Benda apa? Benda kecil Imran. Boleh tak kau cerita dengan detail lembaga yang kau nampak? Cuba-cuba kau ceritalah sikit. Mata merah ke, gigi taring ke, ha? Dia macam zombie ke, macam terapung ke, ceritalah sikit.